Sergey, Mitra, Mitra itu tu, cody kita orang Malayalam sinema ni le, itu yang priya perta, anjir per, anjir naikam marade. Mitra ke, abinai kian kodi orang anjir naikam mar, itu baru ni orang list orang ni kelu. Ada ke per baru? Malayalam sinema le. Malayalam sinema. Anjir naikam mar. Anjir per. Mamuka, Lalatan, Dilibatan. Chakochan. Super. Chakochan tu betul betul la kali illa. Chakochan. Jayatan. Superstar sah. Superstar sah apa Rajin Roda abnegi yang dal berulai. Ini na abnegi cila orang. Rajin Roda. Nanti. Alah abnegi cu. Abi ibu ni pun abnegi cu orang nanti. Abi mamu ka Lalatan Roda abnegi cepil le. Aipu abnegi. Dilipin Roda abnegi cepil. Pande. Ina video apa erka marai apa benda. Alah. Kurang dah, ni kita tuh ni. Ini perihal kerjanya tuh, orang lu, ni kita tan perihal. Tapi cara amat as tanam ini mana. Bollywood lalu glamorous fashion. Ada itu Imranash Mehta buat ada little lip scene orang. Ada project itu cie. Adi marat tan. Enak dah lalu juga. Apa cie? Anggalah lah. Ini mana tuh? Ipo cinema ini orang ini. Ipo Imranash Mehta lip to lip pun tuh parah amat tanah. Adi kandar tuh. Alangkah Imranash Mehta ini an. Enak lalu tuh cerita orang lalu. Nampol ke sinema yang nalar tu entertaining aja, alah. Bah sinema ada bahagian aja ni dekat. Bah dulu, nampol ayatnya ke swigiri kena yang nalar tu secondary, penda gaya itu lana. Nyaan cieyo yang nalar tu. Endu project tu cieyo. Nyaan cieyo yang nalar tu, adanya nyaan paraya muda. Angin orang project tu, orang tu Bollywood sinema yang nalar tu, kandet Imran Ashmi tu pemlip tu lip cieyo yang tu cewi cello lepas. Ah, samai tu nalar attitude anda ayatnya, malangnya ah manusia kau seta anda ayatnya, mangenya ayatnya nyaan tiir manikya. Ipo orang tu Bollywood sinema lagi apa ni kita ramna cuci jangan cakap ah itu barangin sih. Malayalam tu lah nengi langgan tu sinema tu. Ah sinema atrat orang ipo Chapa Gurushila Remya Nambishan cedah character. Terang strong atla character. Angan tu orang character terang bold atla dah. Lada lip to lip kisne mende matra maru sinema orang cakap. Just orang song le matra mandu boleh sinema. Cila. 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 A song. Sebenarnya, abrnya, abr, sebenarnya deep aye tola, allow, kahaniya main aye tola. Sebenarnya, nama kita Kamalas ni ke, unngai mandan le. Hari kini tu ni mungkin tola song, sih, abr suicide aye mungkin. Adanya tu tola lip to lip kisah, abr song le tenar. Atar tu mula sih. So, urusan ni kita atar tola mula dahiri mila, ni kita tu mula ni sih illa, orang ni sih illa ini orang.